好的，谢谢 Miss Bisha。Good evening, Mr. Ken, HOD supervisors, seniors, and all Kunkan family members. 大家下午好。So today our Mandarin challenge of the day 也啦，你什么时候打疫苗？OK，你什么时候打疫苗？So Laoshi 那就把爸爸抱过来，untuk baca bersama-sama dengan Laoshi。Yang pertama, Laoshi 那就把 Intan 可以吗？李老师，好，记得 repeat after 老师，你什么时候你什么时候打疫苗？打疫苗？kita baca sekaligus，你什么时候打疫苗？你什么时候打疫苗？掌声鼓励鼓励，for Intan，谢谢你。So seterusnya，老师nak jemput Rose 可以吗？Rose 可以吗？OK，Please repeat after 老师，你什么时候？你什么时候打疫苗打疫苗？？OK，kita baca sekaligus。你什么时候打疫苗？你什么时候打疫苗？掌声鼓励鼓励，谢谢 Rose。Okay, seterusnya, Laoshi nak jemput Rozaimi, ke Ima? Okay, 可以。Okay, repeat after 老师，你什么时候你什么时候打疫苗疫苗？？Okay, kita baca sekaligus. 你什么时候打疫苗？你什么时候打疫苗？很好，掌声鼓励鼓励，Rozaimi，谢谢你。Okay, so maksud di sebalik main challenge of the day ialah bilakah anda akan divaksin? Okay, ni bermaksud anda lah, you. Shoma shuhou, maksudnya when ataupun bila ta imiao, maksudnya vaccinated lah. Okay, so lah saya percaya semua orang sudah register betul tak? Untuk vaksin. Cuma kita tak tahu saja bila tarikh kita. So kita tunggu saja. Sebab tu kita hashtag bila saya nak dapat vaksin ni. Okay, hashtag vaksin and immunization, hashtag I am vaccinated, hashtag I am safe, and also hashtag Kun Kuan lifestyle. Okay, so itu saja main challenge kita pada hari ini. Xie xie Mr. Ken for the main challenge. Xie xie kepada siapa yang baca tadi. Xie xie ta jia.